like to extend a very warm welcome to all of you, and I appreciate you taking time off your busy schedule to join us for today. Before we start our event, I would like to remind all the participants to mute your microphone throughout the session, and the Q&A session will be conducted at the end of this presentation. Thus, if you have any questions or suggestions, please write it in the chat box. Okay, ladies and gentlemen, today we have four distinguished speakers who will be talking about the UiTM research grant that include Grant Penyelidikan MAIRA GPM and Lepasan PhD and also the Road to High COE, Grant Inisiatif Penyeliaan GIP, Young Talent Research Grant YTRG, Penyelidikan Strategic Research Partnership UiTM with Universitas Indonesia Bilateral Strategic Alliance 2.0, and last one is Grant MAIS Committee 2022. Today we have Associate Professor Dr. Nurul Hamizah Zamzuri, the Deputy Director of Social Creativity and Innovations, with the Associate Professor Dr. Aida Jumahat, the Deputy Director of Industrial Technology, Associate Professor Engineer Technologies Dr. Syed Abdul Muttalib Al-Junid Syed Abdul Rahman, the Deputy Director of Cyber Technology, and last one, Associate Professor Dr. Muhammad Rizaimi Shaharuddin, the Deputy Director of Logistics and Transportations, all from the Research Nexus UiTM. To continue this morning event, I would like to call Associate Professor Dr. Nurul to deliver her first topic. Please welcome, Doctor. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Dr. Yana, for the introduction. So, on behalf of Renew, I would like to welcome everyone who attend this session today. So what we are going to do today is to share with all of you about our research challenge grant. So I will share with all of you research MAIRA grant. Research MAIRA grant GPM. Okay. So this is garis panduan grant penyelidikan MAIRA. Boleh nampak ke yang ini saya punya slide? Everyone? Boleh ke? Yeah. Cuba zoom kan, Dr. Nurul? Zoom kan. Besarkan? Yeah, better, yes. Okay. So apa yang what we would like to do is to share with all of you about our grant penyelidikan MAIRA. The reason why we have this session is to encourage everyone to participate and to submit your proposal. This is an opportunity for everyone to apply for this grant. So jadi grant ini is sebenarnya telah juga ditawarkan tahun lepas. Jadi saya rasa hanya saja satu perkongsian today about the grant penyelidikan MAIRA. Jadi apa yang nak kita lihat adalah apa sahaja grant yang kita ada adalah untuk memastikan pencapaian kecemerlangan dan pemindahan ilmu dalam dan diserapkan nilai-nilai murni dalam graduan profesional. Maksudnya apa sahaja kita lakukan di UiTM ini termasuklah penyelidikan adalah bagi membantu pemindahan ilmu dan bagi menghasilkan sesuatu perkembangan yang baru dan memberi impak kepada masyarakat. Itu penyelidik, dan ia adalah tujuan ini untuk memberi peluang kepada penyelidik Universiti Teknologi MAIRA untuk mendapat kerjasama dalam bentuk nasional dan antarabangsa dalam penghasilan grant ini. Okey, jadi grant ni sebenarnya kalau kita lihat ia terbagi kepada beberapa perkara dan kriterianya mempunyai sedikit perbezaan. Ada sama, ada berbeza. Okey, jadi kita lihat kepada apa yang saya kongsikan hari ini adalah grant penyelidikan MAIRA GPM, grant penyelidikan MAIRA lepasan PhD dan grant penyelidikan MAIRA Road to High COE, di mana ia sebenarnya ada kesamaan dan ada ketidaksamaan di dalam syarat permohonan. Okey. Jadi untuk sesiapa yang di hadapan yang telah hadir pada hari ini, eloklah lihat di manakah anda sesuai, grant mana yang sesuai untuk anda.
Okey, untuk grant bagi untuk penyelidik daripada bidang sains dan teknologi, ia mestilah tidak melebihi RM20,000 bagi tempoh 2 tahun dan bidang sains sosial adalah RM10,000 bagi tempoh 2 tahun juga. Maknanya kalau sains sosial 2 tahun RM10,000, sains teknologi 2 tahun RM20,000 ya. Okey, ini yang saya katakan tadi. Untuk geran GPM, ya, geran GPM ini terbuka kepada staf akademik UiTM, ya, dan adalah staf tetap, okay, atau kontrak di UiTM, okay, berkelayakan sekurang-kurangnya sarjana DM45 atas setara. Ini bermaksud semua pemohon yang tidak, yang warga yang tidak mempunyai geran boleh mohon geran ini. Ya, tidak kiralah U45 ke 52 ke bagaimanapun mereka, anda semua boleh memohon, ya. Ketua penyelidik mestilah bukan ketua kepada mana-mana geran penyelidikan yang aktif. Kita sebenarnya ingin meningkatkan bilangan yang penyelidik yang mempunyai geran. Jadi kita melihat kepada geran penyelidik yang tidak mempunyai geran. Mestilah bukan ketua, ya, bukan ketua. Maknanya dalam kita punya rekod tiada geran, ya. Staf akademik yang cuti belajar atas sabbatical melebihi 6 bulan tidak dibenarkan menjadi ketua penyelidik tetapi boleh menjadi penyelidik bersama. Maknanya boleh jadi member, ya. Ketua penyelidik yang cuti belajar selepas projek ditawarkan perlu membuat pertukaran. Maknanya kalau dah nak pergi pada study, boleh tukar nama nanti, ya. Bila dah dapat, tukar nama kepada ketua penyelidik yang baru. Okey. Kemudian mestilah memberi sumbangan minimum RM20 sebulan kepada tabung amanah penyelidikan. Ini kenapa? Bila kita sumbangkan dana kita RM20 sebulan tu, sebenarnya ia menjana juga duit apa ni orang kata create budaya penyelidikan melalui dana-dana yang lain, ya. Kita bantu sama-sama kita. Okey. Kemudian staf baru yang menjadi ketua penyelidik mestilah aktif dalam perkhidmatan sekurang-kurangnya 6 bulan, ya. Maknanya kalau ada yang baru join UiTM, 6 bulan baru boleh apply. Mempunyai ahli penyelidik sekurang-kurangnya 2 orang hingga 5. Orang tanya berapa orang boleh jadi ahli. Jadi jawapannya adalah 2 hingga 5 termasuk ketua. Maknanya kalau 5 tu 1 ketua, 4 penyelidik. Jadi kemudian setiap ketua penyelidik layak memohon semula geran penyelidikan Mahira apabila geran tersebut telah tamat tempoh dan mencapai semua KPI yang ditetapkan. Okey. Kegagalan mencapai KPI yang ditetapkan tidak menghantar laporan akhir akan menyebabkan ketua penyelidik tidak layak memohon geran dalam universiti. Ini isu-isu kat kita, ya. Bila dah dapat geran, lupa pula nak buat laporan. Itu sangat penting. Bila kita tak lama laporkan, ia akan menjadi satu tanggungjawab kepada kita sebenarnya untuk membuat laporan akhir itu, ya, supaya kita dapat tutup geran. Bila kita tutup geran, maka kita boleh apply geran baru. Okey, untuk peraturan kewangan, saya rasa ia adalah lebih kurang sama, ya. Bayaran untuk RA, perjalanan, sewaan, bekalan, ya. Untuk bayaran pembantu penyelidik pasca siswa GRA tidak melebihi RM1,500 bagi sarjana dan RM1,800 bagi pelajar kedoktoran. Okey, sesiapa pembantu penyelidik yang menerima beasiswa penuh tidak layak untuk dilantik di bawah skim ini. Okey. Jadi kita mohon melalui Prime UiTM, ya, melalui sistem, ya, Portal for Research and Innovation Management Prime tu, ya. Dan kemudian ingin diingatkan penyelidik tidak dibenarkan menggunakan peruntukan bagi nak beli peralatan ICT dan perjalanan ke luar negara mesti mendapat kebenaran. Okey. Jadi kalau kita nak lihat dari segi perkara-perkara pengganti penilaian geran, ya, peraturan geran, pemantauan penyelidikan dan yang paling penting sekali adalah outcome daripada geran ini hendaklah menerbitkan 2 jurnal berindeks, satu Scopus atau WAS dan satu Scopus WOS atau MySat dengan menyatakan afiliasi universiti teknologi MARA, okey, dan penghargaan kepada geran yang kita dapat. Yang lain-lain ni saya rasa semua boleh boleh lihat, ya, macam mana nak pantau penilaian dan sebagainya. Tapi yang paling penting apabila memohon geran ini, outcome-nya adalah penghasilan 2 jurnal berindeks, okey. Dan inilah yang saya katakan tadi, okey, secara dasarnya sama semua tetapi
untuk GPN lepasan PhD ya, tempoh penyelidikan 24 bulan ya, kemudian dihaskan. Ha, itu bezanya daripada grant GPN tadi. Dihaskan kepada penyelidik yang telah yang menamatkan pengajian ijazah kedoktoran tidak melebihi 1 tahun dan belum pernah jadi ketua. Maknanya dia baru balik belajar dan belum pernah jadi ketua. Dan dalam permohonan itu mesti ada mentor dari kalangan DM54. Yeah. Dan KPI sama. Maknanya KPI tadi kita kena ada penyelidik mesti menghasilkan 2 jurnal. Sama sahaja. Jadi yang membezakannya adalah syarat dia. Syaratnya sahaja ya. Yeah. Begitu juga dengan GPN Road to High COE. Maknanya ia terbuka kepada ahli tetap COE dan High COE bagi tujuan meningkatkan skor High COE KPT, sekurang-kurangnya 1 penyelidikan antarabangsa sebagai penyelidik bersama terhad kepada 1 permohonan dan penyelidik mesti menerbitkan 2 jurnal berindeks, iaitu Q1, Q2. Okey, itu beza dia. Yang lain sama, cuma yang syaratnya adalah berbeza antara satu sama lain. Okey? Okey. Saya rasa yang ini saja untuk saya kongsikan berkaitan dengan Myra GPM ya, dan Myra PhD dan Myra Route to High COE. Okey? Okey, ada satu lagi yang ingin saya kongsikan adalah berkaitan dengan SRP, geran SRP ya, geran SRP UiTM Bisa. Dr. Yana, izinkan saya berkongsi berkaitan dengan SRP geran Bisa ya, kerana yes. Dr. Aida tidak dapat bersama kita pada pagi ini kerana beliau terpaksa terpaksa menghadiri satu mesyuarat yang penting ya. Jadi saya mewakili PM Dr. Aida ya. Jadi ini adalah geran SRP. Pernah dengar kan geran SRP ni? Geran SRP ni sebenarnya secara generalnya adalah geran bagi meningkatkan kerjasama antarabangsa. Okey, tapi untuk hari ini saya kongsikan berkaitan dengan SRP UI ya, UiTM Bisa ya. Kalau lihat di dalam perkeliling ada keluar ya semua. Okey, apa yang saya nak kongsikan ini adalah geran SRP ini adalah merupakan kerjasama di antara UiTM dan Universitas Indonesia Bilateral Strategic Alliance, okey, UiTM Bisa dalam memperkasakan kerjasama di antara UiTM ya dengan Universiti Indonesia UI ya. Okey, dan ini mana kita nak mencapai aspirasi Global University Rancangan Malaysia ke-12 dan ini adalah antara strategi yang kita jalankan bagi meningkatkan kerjasama ini dan mencapai apa yang kita hala tuju aspirasi kita ya. Dan ini adalah merupakan geran padanan ya di antara UiTM dan UI ya, dan ia tujuannya adalah memberi kerjasama dan meningkatkan hasilan penerbitan dalam jurnal berindeks WOS atau Scopus. Maksudnya apa, jika para penyedia berminat untuk memohon geran ini, bolehlah menghubungi rakan kerjasama daripada Universiti Indonesia dan jemput bersama-sama untuk memohon menjadi rakan kerjasama padanan ini. Dan untuk pengetahuan semua, tempoh bagi maksimum grant ini adalah 2 tahun dan jumlah peruntukan adalah RM20,000 daripada UiTM dan RM68 juta daripada UI. Maknanya dia kena ada kesamarataan. Okey. Jadi syarat dia. Okey, mari kita tengok syarat dia. Dia terbuka kepada ketua program mestilah merupakan staf akademik bertaraf kontrak atau tetap berkelayakan 45 atau setara, nama begitu diutamakan kepada staf akademik berkelayakan PhD. Maknanya DM45 boleh minta, yang ada PhD pun boleh minta, dan staf yang baru menjadi ketua dalam setelah 6 bulan perkhidmatan boleh minta. Okey, dan staf cuti belajar tidak boleh, staf yang cuti belajar tidak dibenarkan menjadi ketua program ya. Okey, secara dasarnya yang apa yang saya nak kongsikan di sini adalah kertas cadangan ni mesti mengarah kepada 3.7 ya. Yang lain-lain saya rasa semua boleh melihat ya.
Maknanya jika anda boleh menghasilkan penyelidikan berkaitan circular and sustainable economy, cultural preservation, sustainable urban development, sustainable logistic and supply chain, psychological impact of COVID-19, maka penyelidikan itu mesti mengarah kepada bidang tujuan ini. Jadi boleh mohon berkaitan dengan topik-topik berkaitan. Jadi apa kita perlu buat? Kita cari rakan kerjasama daripada UI dan jemput ajak sama-sama mohon geran ini. Dan setiap program mesti mempunyai jumlah penyelidik minimum seramai 5 orang termasuk ketua. Ya, ketua projek 2 ahli dari setiap universiti sekurang-kurangnya 1 UITM adalah warga negara Malaysia bertaraf tetap dengan kepakaran yang sama. Okey. Yang lain dan apabila mohon geran ini, ya, kena melihat kepada penghasilan MOA, ya, kena hasilkan MOA bersama, ya, sumbangan kepada RM20,000 macam biasa. Okey, dan permohonan geran ini telah dilampirkan juga borang, ya, sekali. Jika anda lihat dalam perkeliling ada borang, ya, sekali. Dan syarat untuk kewangan sama aja macam yang lain, ya, bayaran minim tidak melebihi RM1,500 bagi GRA, RM1,800 bagi PhD, ya, memohon melalui prime, ya, perjalanan keluar negara mendapat kelulusan. Kemudian permohonan ini perlu menggunakan borang permohonan yang terkini. Ini boleh refer dekat email, ya. Okey, keberhasilan ni yang paling penting sekali, ya. Kena menghasilkan sekurang-kurangnya 2 penerbitan bersama dengan afiliasi yang penerbitan bersama dengan afiliasi UITM dan UI di dalam jurnal Scopus Q3. Ya, hasilan kolaborasi berimpak seperti sangkutan industri, penceramah jemputan, ya, dan penghargaan kepada geran harus ditulis di dalam kertas kerja. Okey, ini maksudnya. Maknanya bila ada kerjasama ini, ia beri peluang kepada penyelidik kita di universiti untuk membuat kolaborasi luar daripada penghasilan penyelidikan. Maknanya kita boleh menjadi penceramah di sana, mereka jadi penceramah di sini, editor jurnal di sana dan mereka boleh jadi part of us kat sini. Itu antara keberhasilan penyelidikan. Okey, dengan itu sahaja daripada saya. Saya serahkan kembali kepada Dr. Nuzliana, ya. Terima kasih. Doktor, boleh saya tanya soalan tak, Doktor? Ya, saya. Okey, saya Dr. Rahim dari UITM Melaka. Okay. Gini, ya, saya dah dapat satu geran daripada UNES dalam bidang ekonomi, social science, bernilai RM29,500 nilai geran tersebut. Dan sekini, okay, sekarang ni PGI minta saya isi borang SRP lah sebab nak matchingkan dengan geran SRP. So, isu ni sekarang ni saya baru realise geran SRP kita limited up to 20,000 sahaja. Dia tak boleh match dengan nilai yang diberi oleh Indonesia yang sekarang ni mereka bagi saya RM29,500. Jadi macam mana? Adakah okay, bila saya mohon SRP ni saya kena letak nilai yang sama daripada Indonesia ataupun letak nilai maksimum yang diberikan iaitu RM20,000? Itu soalan saya yang pertama. Okey, soalan nak jawab Dr. Rahim. Saya rasa lepas ini boleh Dr. Rahim boleh hubungi saya kembali kerana saya tahu untuk kerjasama di UNES, ya, kita sebenarnya mempunyai perjanjian bahawa tiada kesamaan 50-50. Sebenarnya kalau kami di RMC UNES, kalau kata UNES, ya. Jadi ya, saya berdua dengan Dr. Rahim kembali, adakah kerjasama yang Dr. Rahim buat itu adalah daripada faculty level ataupun UC level? Dia ada lain. Dia UNES ni ada dua. Satu dia UNES RMC, satu faculty. Jadi saya rasa Dr. Rahim boleh hubungi saya selepas ini, ya. Baik. Kalau gitu saya hubungi doktor lah. Ya. Okey, terima kasih. Terima kasih. Okey, saya serahkan kepada Dr. Yana, ya, untuk meneruskan untuk pembentangan seterusnya. Terima kasih. Okay, thank you so much Dr. Nurul for explaining about the guideline on the MIRA research grant and also the SRP grant. Now we proceed with the next speaker. I would like to call Associate Professor in Senior Technologies Dr. Syed, okay, to be explained about the what we call Young Talent Research Grant, right? Oh no, sorry, Grant Initiative Penyeliaan, GIP. Okay, baik, terima kasih Dr. Yana. Alright, so saya akan terangkan berkenaan dengan GIP. So, saya share screen kejap. Okay.
Okay, so saya akan sekarang berkenaan dengan garis panduan geran inisiatif pendidikan GIP. So untuk lebih mudah, so saya dah samarikan berkenaan dengan GIP ni. So mungkin lepas ni pihak sekretariat boleh share pada peserta semua. So berkenaan dengan GIP, geran, so apa yang semua perlu tahu adalah berkenaan dengan tujuan apa-apa gerak ini diwujudkan adalah bagi membantu pelajar pasca siswazah mood pendidikan dengan menyediakan bantuan kewangan dan elaun keperluan pendidikan dalam tempoh pengajian. Itu sebenarnya tujuannya. Okey, berkenaan dengan peruntukan dan tempoh masa. So peruntukan ini diberi RM18,000 bagi sarjana dan juga RM21,000 bagi kedoktoran. So tempoh masa yang bagi geran ini adalah 12 bulan dan bergantung kepada kemajuan geran selepas 6 bulan. Ini adalah berkenaan dengan peruntukan dan tempoh masa. Seterusnya kita pergi kepada syarat permohonan. So syarat permohonan, so kita terbagi kepada tiga main komponen, iaitu pertama adalah ianya mestilah staf UiTM sama ada tetap ataupun kontrak, dan ketua penyidik mestilah penyelia utama, dan ketua penyidik tidak cuti belajar ataupun sabbatical dan menyumbang sebanyak RM20 sebulan dalam TAPIU sepanjang geran aktif. So manakala bagi pelajar pula, syarat bagi pelajar, pelajar mestilah warga negara Malaysia dan status pelajar mestilah pelajar sepenuh masa di bawah mod pendidikan program kedoktoran atau sarjana. Seterusnya perlu menyediakan surat pengesahan sebagai pelajar, sebagai bukti kata itu adalah pelajar, dan tiada menerima sebarang beasiswa atau bantuan kewangan. Itu antara bagi syarat permohonan. So ada tiga komponen utama. So penyidik perlu pastikanlah untuk bagi memohon geran ini, so mestilah comply dengan syarat permohonan ini. Okey, seterusnya peraturan kewangan, kena dengan peraturan kewangan. So apa yang boleh dibelanjakan dalam geran ini? So geran ini hanya diperuntukkan untuk vote RM11,000 sahaja, iaitu bagi tujuan bayaran GRA, di mana bagi pelajar PhD dibayar sebanyak RM1,800 sebulan, manakala bagi pelajar sarjana master RM1,500 sebulan. So bagaimana nak memohon? So permohonan perlu menggunakan Prime sebagaimana iaitu di https prime.uitm.edu.my. So tarikh tutupnya adalah pada 29 April 2022 pada Jumaat. So apa dalam geran ini adalah itu bagi perlu memastikan pelajar sama ada pelajar PhD ataupun sarjana mood pendidikan sepenuh masa graduate, dan juga satu penerbitan iaitu satu jurnal berindeks Scopus ataupun WOS sebagai corresponding author ataupun sole author dengan afiliasi UiTM, dan perlu memastikan terdapat penghargaan kepada geran GIP dan UiTM. Mesti dinyatakan dengan jelas dalam setiap penerbitan. So komponen yang terakhir sekali adalah mungkin adalah berkenaan pemantauan, bagaimana geran ini dipantau. So geran ini akan dipantau oleh RMC, di mana ketua penyidik perlu menghantar laporan kemajuan bagi setiap 6 bulan. Ini adalah wajib. Dan bagi mana-mana penyidikan yang memerlukan keurusan jawatankuasa etika penyidikan ataupun etika pendidikan manusia ataupun haiwan, so perlu disertakan bersama laporan kemajuan seawal 6 bulan. Dan juga seterusnya dalam berkenaan milestone dan perlu diikuti seperti mana dalam kertas dalam kertas cadangan. Okey, kalau kegagalan bagi tiga perkara ini, so ketua pendidik akan dia diberi amaran ataupun geran itu akan ditamatkan. So ketua pendidik perlu pastikanlah laporan kemajuan dihantar dan juga semua komponen-komponen ini dipenuhi. Dan pelanjutan, so pelanjutan perlu dimohon sekurang-kurangnya 3 bulan sebelum tamat projek, dan jika ada pertambahan ataupun pertukaran ahli, so perlu dibuat 6 bulan pertama menggunakan sistem Prime, dan perlu menyatakan justifikasi kukuh kenapa perlu penambahan ataupun pertukaran ahli. Seterusnya adalah pengesahan tamat penyelidikan. So
grant ini akan ditutup setelah RMC menerima laporan akhir. So RMC akan maklumkanlah sama ada grant ini telah tercapai kesemua output yang dikehendaki, dan RMC akan mengeluarkan satu surat menyatakan sama ada grant ini ditutup ataupun tidak. Okey, saya rasa itu saja apa nama tu berkenaan dengan GIP. Apa-apa soalan daripada ni? Alright. So ataupun kita tunggu for the Q&A session nanti, Dr. Syed, boleh? Okey, boleh. Alright, thank you so much Dr. Syed for very informative mind map on the GIP gram. Now, I would like to invite our last speaker, Associate Professor Dr. Rizaimi, to explain the guidelines about the Young Talent Research Grant YTRG. Please welcome, Dr. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And very good morning. Thank you to Dr. Noor Azriana. So, my part, I would like to explain about grants, young research. Let me share the screen first. Right? On the screen first. Okay, my part, I would like to explain about grant penyelidikan penyelidik muda berbakat, YTRG. So I hope all of you can see on the screen right now. Can you all see on the screen? Yes, Dr. Clear nampak. Okay, alright. So, kalau kita tengok tajuk pada grant sendiri, ini sendiri ialah ia berkaitan dengan penyelidik muda yang berbakat. Jadi penyelidik muda, tarifan yang diberikan kalau dilihat dalam pengenalan ini ialah penyelidik muda yang berkelayakan ijazah kedoktoran dan berumur 40 tahun ke bawah untuk menjalankan penyelidikan berimpak tinggi dan menghasilkan penyelidikan berkualiti tinggi selaras dengan aspirasi GRU, Globally Renowned University, GRU 2025, Rancangan Malaysia ke-12, RMK 12, dan Wawasan Kemakmuran Bersama, WKB 2030. Jadi berumur 40 tahun, ada dua points di sini, berumur 40 tahun dan yang kedua menghasilkan pendidikan berimpak tinggi. Jadi ini adalah hasil daripada pendidikan berkualiti tinggi. Jadi grant YTRG ini ialah salah satu strategi oleh Pejabat Timbalan Naib Chancellor Pendidikan dan Inovasi TNCPI untuk mempersiapkan dan menginspirasi saintis dan penyelidik terunggul di UiTM selaras dengan hasrat KPT melalui inisiatif LRGS-GSU. Okay, jadi seperti yang saya terangkan tadi, berumur 40 tahun yang ke bawah dan selain daripada itu menghasilkan pencapaian pendidikan yang telah ditetapkan dan penerima grant ini akan diminta untuk terlibat sama dalam sebarang bentuk aktiviti yang difikirkan sesuai oleh jawatankuasa pemilihan penyelidik muda berbakat. Jadi mungkin ada aktiviti-aktiviti lain yang akan memerlukan pelibatan daripada young researcher ini. Yang ini adalah penting kepada universiti untuk menghasilkan generasi penyelidik yang boleh menghasilkan pendidikan yang berimpak dan pusat yang bertanggungjawab adalah RMC, Pusat Pengurusan Penyelidikan, Pejabat Nexus Penyelidikan UiTM, dan juga Pejabat Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi TNCPI. Dan ini adalah bidang-bidang domain yang layak untuk memohon grant ini, iaitu satunya ialah sains student dan gunaan, teknologi dan kejuruteraan, sains kesihatan dan klinikal, sains sosial, sastra dan sastra istisas, warisan alam dan budaya, teknologi maklumat dan komunikasi. Jumlah peruntukan, jadi jika dilihat di sini dia sedikit tinggi daripada grant-grant yang sebelum yang diterangkan tadi. Jika dilihat bagi bidang S&T tidak melebihi RM50,000 bagi tempoh 2 tahun dan sains sosial tidak melebihi RM30,000 bagi tempoh 2 tahun. Dan grant ini adalah terbuka sehingga peruntukan
ada, saya tentukan ada untuk sehingga habis lah, lebih kurang gitulah, sehingga habis peruntukan. Jadi ini adalah syarat-syarat dia lah. Ketua penyelidik merupakan kaki tangan akademik warga negara Malaysia, telah tetap kontrak ataupun kontrak UiTM, dan syarat yang wajib ini ialah mesti berumur 40 tahun dan ke bawah, dan seterusnya ketua penyelidik hendaklah mempunyai sekurang-kurangnya H index 7 Scopus untuk SNT, dan untuk social science H index banyak 3, ini yang minimum, paling minimum H index, dan keutamaan diberikan kepada pemohon yang pernah mempunyai sekurang-kurangnya 1 gram penyelidikan yang telah tamat sebagai ketua penyelidik. Dan selain daripada itu, keutamaan juga diberikan kepada pemohon yang melibatkan jaringan bersama mana-mana universiti antarabangsa di kedudukan 100 teratas terbaik dunia ataupun co-researcher daripada universiti yang terkenal ataupun yang 100 terbaik dunia, QS Top 100 Universities, dan pernah menghasilkan penerbitan di dalam jurnal berimpak tinggi. Jadi ketua penyelidik pernah menerbitkan artikel dalam jurnal berimpak tinggi. Dan ahli 5 orang, maksimum 5 orang, dan sebaiknya mempunyai keahlian yang seimbang, well balanced team dari segi grade jawatan. Jadi ada berbagai peringkat grade jawatan yang berada di dalam kumpulan penyelidik ini. Seperti syarat yang sebelum ini juga, yang staff yang mencuti sabbatical sambutan industri ataupun postdoc dalam dan luar negara melebihi tempoh 6 tahun tidak dibenarkan menjadi ketua penyelidik, tetapi boleh menjadi penyelidik bersama. Syarat yang sama juga, iaitu perlu menyumbang sebanyak RM20 sebulan kepada tabung amanah penyelidikan dan inovasi universiti, TAPIU, okay. Dan bagi staf baru yang menjadi ketua penyelidik mestilah aktif dalam perkhidmatan sekurang-kurangnya 6 bulan pada tahun semasa, sekurang-kurangnya 6 bulan baru boleh memohon bagi staf baru. Bagi peraturan kewangan lebih kurang juga sama dengan peraturan dalam geran-geran yang lain. Ini adalah vote-vote yang dibenarkan untuk dibuat pembelanjaan. Vote 11,000, 21,000, 24,000, 27,000, 28,000, 29,000 dan juga 35,000. Bagi bayaran menggunakan GRA, tidak melebihi RM1,500 sebulan bagi sarjana masters ataupun RM1,800 bagi PhD. Pembantu penyelidik yang menerima beasiswa penuh termasuk elaun sara hidup adalah tidak layak untuk dilantik di bawah skim ini. Dan permohonan boleh dibuat melalui sistem portal for research and innovation management PRIME. Dari segi penggunaan peruntukan geran, apa-apa pembelian yang tidak berkaitan langsung dengan projek mungkin tidak dibenarkan, ini adalah syarat yang common sekarang, iaitu pembelian alat ICT dan komunikasi tidak dibenarkan. Bagi perjalanan ke luar negara hanya dibenarkan kepada ketua penyelidik dan ahli geran penyelidikan atau ahli geran penyelidikan sahaja bagi tujuan penyelidikan di Universiti Antarabangsa Kolaborasi dan perlu mendapat keputusan pejabat TNCPI dan pejabat Lord Chancellor, dan tertakluk pada peruntukan geran yang telah dipohon serta mengikut peraturan UiTM. Syarat dia hanya ketua penyelidik atau ahli geran penyelidikan dibenarkan benarkan bagi perjalanan ke luar negara berdasarkan dua kriteria, iaitu perjalanan ke luar negara yang dibenarkan sekali sahaja adalah bagi tujuan penyelidikan di Universiti Antarabangsa Kolaborasi sahaja, dan pembantu penyelidik hanya dibenarkan untuk mengikuti persidangan, seminar atau bengkel
yang berkaitan dengan pendidikan di dalam negara sahaja, ya. Dan ini permohonan tadi boleh dilakukan melalui sistem ni, okay, sistem prime. Dan dari segi penilaian, jika dilihat di sini, permohonan akan dinilai oleh panel penilai yang dilantik oleh pejabat TNCPI, dan hanya permohonan di senarai pendek saja dijemput untuk sesi pembentangan kepada panel penilai, dan hanya kertas cadangan yang terpilih akan diluluskan oleh mesyuarat panel penilai kertas cadangan, dan segala keputusan dan muktamad dan tidak boleh dirayu, dan surat keputusan akan dikeluarkan oleh pejabat TNCPI, dan salinan akan diberikan kepada penyelidik dan juga ketua jawatan. Ketua penyelidik dan penyelidik bersama perlu menandatangani borang penerimaan. Ini seperti juga yang syarat-syarat aturan yang lain. Dan ini dari segi pemantauan, okay, juga saya rasa pemantauan sama juga seperti dalam geran GIP tadi yang terangkan oleh Dr. Syed sebentar tadi, ya. Dan saya nak mungkin saya teruskan ke yang seterusnya, iaitu keberhasilan penyelidikan. Jadi kita lihat objektif grant ini ialah untuk menghasilkan penyelidikan berimpak tinggi, ya. Dan oleh itu dengan jumlah grant yang diberikan agak tinggi, jadi penghasilan juga adalah tinggi dan berimpak. Jadi kita lihat sini sekurang-kurangnya perlu menghasilkan dua jurnal berindeks WS, Q1 or Q2 only, ataupun tiga jurnal berindeks WS atau Scopus, yang mana salah satu mestilah diterbitkan di dalam jurnal berindeks yang Q1 ataupun Q2 di bawah JCR semasa, JCR semasa. Dan kesemua penerbitan adalah punya afiliasi UITM dan juga afiliasi universiti kolaborasi yang telah dikenalpasti. Dan satu lagi syarat keberhasilan dia ialah penyelidik adalah digalakkan untuk memberikan bukti peningkatan H index semasa penghantaran laporan akhir penyelidikan. Jadi kita perlu buktikan ada peningkatan H index hasil daripada kajian yang dijalankan. Dan kemudiannya penghargaan terhadap grant ini perlu dinyatakan dengan jelas dalam setiap penerbitan. Jadi itu sajalah daripada sedikit penerangan mengenai grant pendidikan penyelidik muda. Jadi saya serahkan semula kepada Dr. Nur Azriana untuk ke bahagian seterusnya. Doktor, silakan Doktor. Alright, thank you so much Dr. Rizaimi. With that, we have come to the Q&A sessions. Anyone please ask directly or you may type in the chat box. Tapi dalam chat box pun I can see a few questions here from Dr. Rizaimi. Assalamualaikum semua. Saya maaf, from Dr. Khairul Kamaruddin. Assalamualaikum. Untuk penghargaan geran GIP, bolehkah dalam satu penerbitan dinyatakan penghargaan bersama geran lain? And have been answered by Dr. Syed. Ya, yeah, betul. Dr. Anida pun ada jawabkan itu. So, memandangkan geran GIP ni, kita cuma bayar apa nama tu, sarit macam dengan apa nama tu, allowance kepada student RM1,800 dan juga RM1,500. So, kita benarkanlah beri kelonggaran untuk untuk di, apa nama tu, dimasukkan bersama geran lain. Sebab kita faham ada setengah pendidikan tu menggunakan peralatan-peralatan daripada geran lain ataupun pelajar tu ada terlibat dengan geran lain. So, kita beri kelonggaran. So, boleh apa nama tu, dimasukkan sekali bersama-sama dengan apa nama tu, geran lain. Penghargaan tu. Alright, clear Dr. Syed. Thank you. Next question from Dr. Maria Justin. Assalamualaikum, berkenaan dengan geran GIP. Okay, this question goes to Dr. Syed also. Sekiranya pelajar telah berada di semester 4, adakah masih boleh mohon? Pelajar juga pada awalnya adalah GRA untuk geran GPK, pendidikan khas, yang terhad untuk setahun sahaja. Adakah masih layak apply untuk this next GIP? Okay, GIP itu bagi setahun ya. So, tak ada masalah lah. So, pelajar boleh mohon lah. Macam biasa. Okay, boleh. Thank you. So, clear, Dr. Maria? Jawapannya adalah boleh memohon. Okay, terima kasih Dr. Syed. Thank you, Dr. Yana. Alright. Next daripada Dr. Arina. Assalamualaikum. Berkenaan H-Index tadi daripada Dr. Zaimi, I think. Adakah H-Index dari Google Scholar boleh diterima? Okay, yang mengikut. Terima kasih ya, Dr. Jadi,
bagi menjawab soalan itu, jadi kalau dilihat daripada tadi yang yang diterangkan tadi, geran ni untuk menghasilkan kajian yang berimpak tinggi, jadi sudah semestinya syarat dia juga lebih ketat. Jadi jika dilihat memang jelas kita perlu menggunakan H-Index Scopus bagi S&T, S&T, Science and Technology, H-Index 7 dan Science Social sebanyak 3. Jadi itulah daripada saya. Ya, terima kasih. Okay, thank you Dr. Azami. Any more questions from the floor? Assalamualaikum Dr. Azlina. Saya ada soalan untuk Dr. Said. Saya Dr. Firdaus daripada Institute of Science. Saya nak tanya berkenaan geran GIP. Sekiranya penyelia mempunyai lebih daripada seorang pelajar, adakah dibenarkan untuk kita apply lebih daripada satu geran GIP? Okey, macam ni Dr. Firdaus. So, sebab kita ada peruntukan untuk geran GIP ni, so membandangkan dalam syarat dan ataupun garis panduan tidak dinyatakan, so doktor boleh apply. Nanti jutuan kuasa akan putuskan lah. Tapi saya rasa kalau putuskan ada, tidak ada masalah. Kita akan bagi. Okey, terima kasih Dr. Syed. Doktor, saya nak tanya pasal geran pendidik berbakat tu. Wajib ke kita ada seorang pembantu pendidik? Syarat tu. Ataupun kena lahirkan seorang pelajar master ke? Adakah itu syarat yang wajib ataupun kita boleh proceed je dengan rakan pendidik kita yang kita collaborate bersama dan hasilkan kertas kajian? Okay, terima kasih ya doktor bagi soalan tu. Sebenarnya dalam ni dinyatakan kita boleh membayar GRE ya. Jadi kita boleh punya GRE. Sebaik saya ingat ini kita perlu menghasilkan bakat iaitu GRE. Jadi untuk saya rasa untuk sama ada dia compulsory atau tidak, saya mungkin perlukan Dr. Anida untuk membantu. Dr. Anida ada tak? Saya rasa option ke? Optional ke ataupun wajib ni? Dr. Anida ada ke? Assalamualaikum dan selamat pagi. Untuk geran YTRG, kita untuk permohonan geran ini kita menyarankan untuk lantikkan GRE. Bermakna bakatlah dari segi student master dan juga student PhD. Okey doktor, kalau macam saya mohon tapi saya belum lagi dapat pelajar master yang baru ataupun pelajar PhD yang baru, so bagaimana? Saya letak je bajet tu tapi anda kata saya tak dapat pelajar kan, adakah dia akan mengganggu apa-apa proses ke ataupun macam mana? Di kalangan ahli member doktor ada ke? Okey. Maksudnya kita boleh pertimbangkan di kalangan ahli jugalah. Di kalangan maksudnya ahli juga, ya. Okey. Kalau kata mereka pun tak ada, macam mana? Kalau boleh, kita mohon untuk penyelidik bersedialah. Okeylah. Gitu, maksudnya kita nak juga itu sebagai salah satu syarat lah, sebab saya dah fulfill semua syarat tu. Cuma saya tak ada pelajar dari master yang baru. Dari segi student master dengan PhD tu belum ada, ya? Pelajar PhD saya ada seorang yang baru tapi itu saya nak apply geran penyelidikan. Jadi tu yang ada isu sikit sebab saya servicing, nak dapat pelajar masa PhD bukan mudah kan. Okey. Baik-baik. Dr. Anida, saya rasa masa permohonan kita kena tunjukkan ya yang kita perlu ada pelajar ke doktor? Tak semestinya. Ya. Sebab kita punya penghasilan ya. Output dia hanya pada penerbitan berimpak saja kan. Dia tidak mention perlu ada pelajar master dan PhD. Jadi saya rasa saya nak cuba je mohon. Tengok pada jawatankuasa lah macam mana nanti. Okey, boleh doktor. Alright, terima kasih. Assalamualaikum, saya Dr. Syukri daripada UiT Melaka. Okey, saya nak bertanyakan mengenai grant SRP. Grant SRP yang dibentangkan oleh Dr. Nurul tadi, adakah sama antara garis panduan tadi tu sama ke doktor? Antara UI dengan juga grant SRP yang biasa tu, sebab dari segi ceiling nilai projek,
Untuk grant SRP UI BISA tu, UI UITM BISA RM20,000, tapi untuk grant SRP tu dinyatakan RM30,000. Jadi untuk menjawab kepada soalan Dr. Rahim tu, adakah perlu apply yang UI tu ataupun yang SRP biasa sebenarnya? Okay, saya sekejap tolong jawabkan. UI ni, untuk UI ni, ia adalah fokus kepada UC Indonesia. SRP yang biasa, dia terbuka kepada semua universiti dan agensi, semua universiti antarabangsa. Jadi, kalau you punya kerjasama dengan UC Indonesia, jadi apply lah UI punya SRP. Kalau UC you adalah UC UNES contoh tadi, ia adalah SRP yang general. Beza, okay. Beza. Dia punya saluran beza. Baik, kalau macam tu rasanya menjawab kepada soalan Dr. Rahim lah mengenai dana ceiling dia adalah RM29,000 kan doktor. Cuma kami ada beberapa projek penyelidik yang dapat dengan UNES ni juga more than 30,000. Nanti saya consult dengan Dr. Nurul boleh? Boleh. Sebab itu saya perlu tahu sebab bila berkaitan dengan Universiti Negeri Semarang, mereka dilalang RMC, mereka tidak menyatakan bahawa 50-50 sebenarnya. Betul. Tetapi mereka juga ada satu saluran lain iaitu saluran padanan melalui fakulti. Maknanya duit tu daripada fakulti. Jadi itu pula adalah pakai polisi yang lain. Itu je saya perlu tahu. Tak apa, hubungi saya ya untuk maklumat lanjut. Thank you doktor. Assalamualaikum. Right. Kejap, saya nak tanya. Boleh tak apply dua grant at the same time? Contoh dia JIP and grant Road to High COE. And soalan yang kedua, nak confirm balik ya. Tadi macam terlepas dengar untuk one of the outcomes untuk grant Road to High COE itu adalah Q1 and Q2 journal. Betul. Ya. Soalan yang pertama? Tadi yang soalan pertama tadi apa? Saya minta maaf saya. Boleh tak kita apply? Apply dua-dua. Dua-dua. Nak apply dua-dua. Saya rasa tiada statement yang mengatakan tidak boleh apply dua-dua. Secara dasarnya mencukupi syarat yang tertera, kita boleh apply. Tapi tertakluk kepada keputusan mesyuarat penilaian. Ya? Yeah? Okay. Saya rasa tak ada tertera pun di mana-mana kata tak boleh apply dua-dua. Okay, thank you. Alright, okay. Any more question? Time lah pulang nak tanya soalan. Lagi. Right, so tak ada ya? So speaker any more tips ke ataupun apa suggestion nak bagi for the applicants? Tak ada. Alright. So with that we have come to the end of this. Saya rasa saya nak say something, minta maaf saya terlepas. Ya, minta maaf ya. Okay, saya bagi pihak Renew, saya rasa kami semua TPTP di sini, pengarah Renew, RMC, kami juga tim daripada RMC, Dr. Anida Yusof, terima kasih join us untuk session ini. Ini adalah webinar ini adalah kerjasama RMC dan Renew bersama adalah bagi tujuan meningkatkan permohonan geran daripada warga. Jadi sebagai sebelum seperti apa yang kita tengok hari ini, semua tentang kriteria-kriteria. Jadi kita mohon semua warga untuk lihat di manakah saluran yang anda boleh mohon. Kerana UITM ini telah menyediakan prasarana, fasiliti kewangan untuk dana. Jadi ambil peluang ini. Ya? Jadi ambil peluang ini, mohon dan terus bergerak aktif dalam penyelidikan dan pencarian geran-geran baru. Itu saja daripada saya. Terima kasih ya. Okay, terima kasih banyak-banyak Dr. Nurul. Alright, so thank you so much to all the speakers for your presentations. Once again, thank you everyone for gracing our event with your presence. Wishing you all good luck and all the best. Sampai sini saja. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.